guys, so Haziq Haiqal here. I tak pernah ajar orang guna software virtually. Jadi I ingat I akan buat a lot of tutorials on software yang I guna untuk my editing, because there's a lot of people had been asking me what software that did you use, bila nak buat tutorial, bila nak ajar. So this video was specially made for all of you guys yang tanya, yang wondering what kind of software that I used and everything. So hari ni I akan ajar you guys Workspace yang basic dekat dalam Premiere Pro. Okay, so senang je, tak susah. So without further ado, let's go and take a look what is inside the Premiere Pro. So back again with me. So hari ni kita akan cakap pasal Premiere Pro. First thing first, bila you nak guna Premiere Pro ni, you need to know that your laptop is able untuk run this software smoothly. So today we are going to learn basic Workspace in Premiere Pro. Since you guys tak kenal lagi Premiere Pro ni apa, so kita kena tahu asas dia, basic dia, interface dia macam mana. So kat depan saya ni I guna Premiere Pro 2020. So kalau you guys ada 2015 Premiere Pro CC 2015, 16, 17, 18, 19, 20 or anything yang Premiere Pro, you guys boleh ikut je. Tapi interface dia agak berlainan, tapi cara penggunaan dia sama. So you guys kena pandai tengoklah, kena pandai orang kata ni sebagai guideline je. So sekarang ni kita, kalau macam 2015 ke atas tak silap, dia ada learning punya bar ni tau. So you can learn a bit overview pasal Premiere Pro ni. So kat sini adalah assembly. So basically assembly ni I tak guna sangat, tapi assembly ni adalah tempat di mana you nak import you punya project. So project basically apa yang you nak import, macam video ke, lagu ke, voice over ke, apa ke, semua benda you akan import kat sini lah. Okay, you nak editing, you tak tahu tu video apa, you boleh tengok slide macam ni, atau you just move around your cursor kat sini, ataupun you just click, dia akan keluar dekat source view. Source view ni adalah dia punya, kita punya media yang kita import tadi, kita boleh tengok dekat source view ni. So ini adalah tempat kita view lah. So we proceed to editing. So this is where the miracles happen lah. Macam okay, basically I bagi tips, kalau you nak buat video cinematic ke apa ke, you cari lagu dulu baru letak video, because without beat you cannot do the video macam tu. Okay, so editing ni basically adalah tempat you boleh potong video you atau kecilkan video you or whatever, berdasarkan cita rasa anda lah. Macam masak, kalau anda masak ikut cita rasa, macam tu lah video kami buat, ikut cita rasa dan idea konsep yang kita orang nak, macam tu. So basically kat sini adalah V1, you nampak kan V1, V2, V3 ni, ini adalah ruangan untuk video saja, di mana untuk gambar-gambar atau video saja yang boleh letak kat sini. Dan A1, A2, A3 dan seterusnya you boleh tambah. Nanti I akan tunjuk selebihnya dekat bahagian editing ni, dalam part seterusnya. So kiranya A1, A2, A3 ni adalah tempat untuk audio saja. So kalau voice over ke, suara ke, dia akan timbul kat bawah ni, macam tu. Apa benda yang you mainkan dekat sini, you akan keluar kat yang timeline preview akan keluar dekat sini. Ini adalah timeline preview. Apa yang berlaku kat sini akan keluar dekat sini. Okay, so kalau you macam tak sure lagi, you macam lupalah video ni video apa, you boleh klik dekat sini, double click, you akan dapat source viewer. So this is source view. Okay, source view ni adalah di mana you nak tengok you punya source punya preview lah, macam tu. So kat sini kita ada effect control. Okay, untuk guna effect control ni adalah nanti I akan ajar juga. Ini adalah effect control dia lah, untuk macam position ke, untuk gerak-gerakkan dia ke, untuk scale ke apa ke. Okay, tu nanti I akan ajar. Okay, tak ada masalah tu. So kita dah habis cover kat sini. So kat sini adalah bahagian colour lah basically. So kat sini adalah where the magic happen. Contohnya macam, oh my god, colour ni terlalu biru, I boleh tukar colour bagi scene tu macam mana I nak. Colour grade ni tak ada benda sangat lah. Kalau I ada masa, I akan cover juga bahagian ni, macam mana nak color grade, insyaAllah satu hari. So this one is the effects. Okay, this is where magic happens juga, sebab kita boleh
pilih macam-macam effects yang ada dekat sini, macam transition yang sedia ada ke apa ke dekat sini. Kita just drag and drop. So macam kita ada Lumetric preset, I ada download Lumetric preset, I nak colour dia macam ni, so dia akan jadi macam tu. Okay, ni adalah effect preset lah, yang essential things yang you boleh buat dekat you punya footage ni, like essential graphics and everything. So yang ni I tak nak sentuh sebab yang ni dia tak apa ni, kalau dekat yang later version dia tak ada sangat benda-benda ni. Jadi dia adalah benda-benda kat sini sebenarnya, cuma dia banyakkan kat sini sebenarnya. Okay, so jangan risau, ini adalah where magic happens lah. Kalau macam yang terbang-terbang itu dekat software lain you boleh buat juga kat sini, tapi dia macam limited sikit. Okay, dia ada cara dia tapi limited lah, macam tu I would say. Kalau guna After Effects lagi senang lah untuk buat terbang ke, you hilang ke, meletup ke apa ke. Okay, kat sini lah effects ni untuk you lakukan something kat, macam you ada transition kan, you macam ada transition apa yang you download dari internet, you boleh masukkan dalam effects ni and then you just drag and drop. Okay, biasanya effects ni adalah drag and drop punya things lah. Okay, dia preset. So kat sini adalah audio. Okay, kat sini adalah bahagian audio. Dia adjust audio dia berapa kuat yang kita nak, ataupun maybe kita nak buat suara kita pelik, kita boleh guna kat sini lah. Basically kat sini adalah tempat dia lah. Okay, untuk mixer dia macam mana, apa benda semua kat sini. Okay, so grafik ni adalah tulisan, tempat kita untuk menulis. Okay, so kalau you nak tulis macam contohnya, I ada I macam perempuan ni tengah baca buku kan. Okay, ni sorry, ni kawan I jadikan model. So I cakap suatu hari membaca buku. Okay, just type je. Ini adalah tempat. I lupa. Ini adalah tutorial lain sepatutnya, tapi I tunjuk je untuk ni. So kat sini adalah tempat untuk menaip sebenarnya. Okay, type lah apa you nak type, dia akan type lah kat situ. You boleh place kat mana lah. Ini adalah tempat basically tempat untuk letak effects, letak text. Okay, kat sini adalah grafik, adalah tempat text. Ataupun tak silap I, kalau later version punya Premiere Pro, ia text, something like that. So last thing is libraries. Okay, libraries ni adalah tempat yang you masukkan barang-barang ni tadi, dia akan ada kat libraries ni. Kira macam library buku, semua benda yang you ni. Kalau macam you connect dengan Creative Cloud you akan keluar kat sini lah. Kalau you dalam laptop you, apa yang you dah masuk dalam projek ni, dia akan keluar kat sini lah. So kat sini ada lagi sebenarnya meta logging ni adalah detail pasal pasal footage tu. Contohnya footage ni, okay, you boleh tahu berapa frame dia, you boleh tahu duration dia macam mana, apa benda semua, dia punya properties yang lebih terperinci pasal video-video tu lah. Macam tu. So ni adalah marker. Okay, marker ni adalah nanti I tunjuk apa guna dia, sebab itu adalah tools dia sebenarnya. Sebab I tak nak serabutkan you guys. Segala masalah yang berlaku kat software ni ada penyelesaian dia. You just need to observe, and then bila you dah tahu, you akan senang untuk cari jalan penyelesaian dia. Senang je. You boleh alter sendiri macam mana workspace yang you nak. Okay, kalau you tak selesa grafik kat sini, you boleh pindahkan sana sini. You boleh macam contohnya you nak timeline you ni besar, you boleh just drag. You boleh, kalau nak buat dia belah sini, boleh buat dia belah sini. Kalau you selesa dia besar macam ni, you buat belah sini. Kalau you selesa audio kat sini, you tak nak audio sekalipun, you boleh buang je audio ni, like close panel, right click. Basically kalau you macam tak suka benda-benda ni, you boleh just right click and then close panel, right click, close panel. Okay, so kiranya macam everything is convenient kalau you pandai uruskan you punya workspace. So basically workspace ni penting sebenarnya. So macam I suka all panel sebab I suka tengok semua benda ni. So kiranya macam I akan cuba untuk usahakan untuk buat satu nota dalam bahasa Melayu tentang kita punya pengajian hari ni. Macam cikgu, betul kan? So memang I akan buat satu nota insyaAllah in lay dalam bahasa Melayu untuk pengajian workspace hari ni insyaAllah. Okay, so itu saja. Senang je, jangan susah-susah. Kalau ada apa-apa masalah, komen kat bawah, insyaAllah I akan boleh tolong. I akan go through ni. I akan tinggalkan juga my Instagram, my Twitter, also my email. Kalau perlu, just
keep in touch with me. I will help you as long as I can. Okay, so thank you so much for watching. So wait for my part 2, which is how to use those tools. Okay, so thank you so much for watching this video. Hope you guys like it. Don't forget to subscribe and like this video. So bye. Awak semua tu jangan lupa lah ya, subscribe saya punya channel ni ya. Lah subscribe tu jangan lupa lah share ke, like ke kan kalau suka. Lepas tu jangan lupa tengok bawah ni video ni, 2 bawah ni. Jangan lupa tengok Jangan lupa tengok.